Dalam keadaan kos sara hidup yang semakin meningkat, pengguna kini berdepan satu realiti, bukan hanya harga barangan yang naik, tetapi kuantiti yang semakin berkurang. Fenomena ini dikenali sebagai shrinkflation. Ini merujuk kepada pengurangan saiz atau kandungan sesuatu produk tanpa perubahan pada harga jualan. Walaupun perubahan ini kelihatan kecil, besar kesannya terhadap pengguna nilai yang diterima semakin berkurang sedangkan perbelanjaan harian terus meningkat. Persoalannya, sejauh mana pengguna menyedari perubahan ini? Saya perasan kuantiti barangan uh, atau makanan Uh, contohnya macam dekat pasar raya ataupun kedai makan dia semakin semakin berkurangan tau kuantiti dia tapi harga dia masih sama. Ah uh, ya yeah, saya uh, perasan ada kekurangan uh, kuantiti atau saiz dan lagi bila nak pergi makan. Ah uh, itu kat kedai makan sometimes kalau kita order tu uh, dia macam tak kena dengan harga. Ada kekurangan di ke situ. Uh, memang saya perasan lah, barang tu memang dah berkurang lately. bagi saya okey je kalau harga kekal portion sikit daripada apa setengah kedai tu buat harga naik tapi portion still sikit tu memang bagi saya tak tak okay lah. bagi saya sebagai customer lah sebagai pembeli saya memang rasa macam benda ni tak adil dan juga okey kalau nak kurangkan kuantiti barang tu harga pun kena kurangkanlah juga sikitlah at least orang bayar untuk makan jadi kenalah bagi kuantiti yang bersesuaian dengan harga yang telah apa restoran tu telah tetapkan saya keluarkan duit untuk fulfill my apa uh, craving ke kan tapi bila dah jadi macam ni dia agak tak fair kepada pengguna saya rasa duit yang saya keluarkan tu tak berbaloi sebelum ni kalau kita beli dengan jumlah ni dapat dalam besar ni tapi sekarang kalau beli dengan jumlah yang sama tak dapat macam saiz tulah portion makin kecil lah dalam bakul kita beli and macam tak berbaloi jadi rasa macam membazir lah. dan saya rasa macam tak puas hati sebagai customer better saya masak je dekat rumah itulah dia keluhan daripada rakyat Malaysia tentang topik shrinkflation ataupun inflasi di mana kita bayar harga yang sama tapi macam eh, eh macam dia semakin mengecil ya atau saya panggil uh, fenomena beli angin. Beli angin? Ha macam kita beli kari pop RM1.50 Besar, besar. kari pop bos dipanggil oh okay. bosoh kan. Okay. Dua dua tahun dulu wow, wow banyaknya kentang dia wow RM1.50. Sekarang masih RM1.50 uh -huh. tapi oh, Oh, angin ada di okay. dalam dia. Oh, okey kalau dah cakap karipap, saya nak bagi tahu saya makan keropok. Keropok. Masa kecil keropok saya kalau beli tu hmm. banyak tu. Sekarang buka, eh mana dia? Sikit-sikit. Jadi itulah sembang kita bagikan sedikit pengenalan kepada anda. Kita akan makanan saja kan? Oh, betul, betul, betul betul. Barang pun ada juga. Hmm. Okey, so tu kita nak bercakap tentang uh, katanya shrinkflation. harga barang kekal sama tapi saiz semakin kecil. Aduh. Jadi kita bersama dengan Profesor Madya Teknologi Dr Fazlin Abdul Fatah Timbalan Dekan Penyelidikan dan Jaringan Industri Fakulti Perladangan dan Agroteknologi Universiti Teknologi Mara UITM. Assalamualaikum Dr. Fazrin. Kita panggil Dr. Faz hari ini. Ya? Ha, Faz game kita nak tapau sikit sebab Dayah dan kita dah berkongsi cerita kan. Kita kecil-kecil beli aiskrim RM1.50. Hmm. Wow, besarnya kone kan. Dah sampai 25 tahun. Eh, kod ni macam kecil tapi mungkin tangan aku yang besar. Hmm. Tapi dah selang lagi 20 tahun, eh RM5 eh, rm sen memang betul dia kecil. Jadi memang bukan imaginasi saya lah doktor ya. Hmm, ya yeah, betul. Fas uh, fast uh, dan juga daya eh. Hmm. Uh, sebenarnya mungkin di antara kita eh, sebagai pengguna dan juga rakyat Malaysia pada hari ini oh. Hmm? Uh, sering kali uh, kita berbelanja hmm. uh, tetapi apabila kita belanja itu kita nampak harga macam sama saja hmm. tapi kenapa kita rasa barang itu cepat habis. Hmm, ha, dan macam ini sebenarnya adalah fenomena ekonomi ataupun realiti uh -uh. yang dipanggil shrinkflation. Uh -huh. uh -huh. Dan ini memang terjadi di seluruh dunia, dia bukan scam apa. dia memang proses ekonomi yang akan berlaku. Uh -huh, betul. Okay. Dan kebiasaannya ia berlaku di negara-negara di mana inflasi itu tinggi. Okey. Hmm. Okey, mungkin juga kan tadi kami yang macam cuba membayangkan apa shrinkflation ini apa, tapi uh -huh. untuk Dr. Fazlin sendiri, apa itu Shrinkflation adalah bahasa yang mudah untuk kita faham. Shrinkflation mm -hmm. adalah keadaan di mana harga tetap sama mm -hmm. tetapi saiz dikurangkan. Tapi dalam istilah ekonomi, shrinkflation merupakan gabungan di antara dua perkataan iaitu shrink yang bermaksud mengecil dan inflation harga meningkat. Mm -hmm. okay, tapi sebenarnya dalam bahasa yang mudah harga itu tidak berubah. Hmm. Tetapi apa yang berubah adalah isi kandungan di dalam hmm. produk itu. Okay. Dan shrink fashion ini biasanya berlaku dalam pelbagai produk dan juga hmm. perkhidmatan seperti barangan makanan, minuman, hmm. barangan keperluan asas, barangan keperluan harian dan juga menyebabkan saiz sidangan di restoran ataupun di hotel. Hmm. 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 Dan marketing juga memainkan peranan apabila mereka uh, memberi kepada kita penonton dan juga pelanggan mm. lah tambah nilai awak beli yang ni awak dapat ni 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 juga percuma <laughs> dan macam tu kan jadi kita rasa dalam diri kita weh sebenarnya nilai yang kita dapat ni lebih jadi adakah ini satu fenomena psikologi semata-mata Okey, sebenarnya kita perlu memahami uh, konsep shrinkflation itu eh, ya okay. di dalam perniagaan. Okey, uh, kadang kita lihat uh, shrinkflation itu sebenarnya merupakan inflasi yang tersembunyi. Ia hmm. berbeza dengan inflasi di mana kenaikan harga dan dengan, uh, kenaikan harga adalah hmm. secara berterusan. Tetapi disebabkan ia bersembunyi, uh, kita tidak sedar kita membuat perbelanjaan yang sebenarnya kerap. Hmm. Uh, kerana pembeli membuat belian uh, kerana harga adalah sama. Jadi ia mendorong kita untuk membuat a uh, secara pembelian secara lebih kerap hmm. tanpa kita sedar. Saya bagi contoh. Okey. lah doktor. <laughs> kita pun <laughs> macam aku yang pergi beli beli barang dapur ni aduh. Contoh, contoh barang hmm. yang biasa yang kita beli. Okay. Biskut. Harga yang sama RM3.50 hmm. okey tapi dia mengurangkan saiznya daripada 300 gram ke, kepada 250 gram hmm. tanpa kita sedari. Hmm. Ataupun kita beli karipap, okay, dulu harga 50 sen. Sekarang pun harga 50 sen. Dulu gemuk, hein? penuh isinya. Tapi sekarang isinya dah kurang. Tapi kita tak, tidak menyedari kekurangan yang berada dalam karipap tersebut. Begitu juga dengan saiz sidangan di restoran ataupun di hotel. Contohnya, saya suka makan nasi lemak. Dua tahun lepas, saya beli nasi lemak di gerai ataupun di restoran Pak Mai. Okay. Dulu nasi lemak itu ada telur, ada sambal, ada bilis, ada ayam tapi sekarang saya beli dengan harga yang sama di gerai yang sama tetapi nasi lemak sekarang saya lihat bilisnya dia dah blend dah bercampur dengan sambal dan ayamnya dia jadi makin kecil jadi sebenarnya ia merupakan fenomena inflation shinflation di mana saiz hidangan itu di telah pun dikurangkan. Mm -hmm. Dan serum fashion ini boleh berubah dalam pelbagai bentuk sama ada berat berat bersih mm -hmm. ataupun isi padu ataupun bilangan unit mm -hmm. ataupun saiz hidangan. Saiz hidangan mm -hmm. tu yang selalu mengabui mata kalau dulu-dulu order nasi lemak lah kira kan mm -hmm. penuh lah ni penuhlah pinggan kita harga macam ni kan so selang-selang dah -selang tahu kita beli yang sama juga tapi pinggan ni kecil. Mm -hmm. dia kecil jadi nampak macam penuh je mm begitu -hmm. mm -hmm. kan tapi macam mana pula dengan peniaga yang cuba kekalkan kualiti um, dan kita nah, buat macam mana kan hmm. inflasi harga pun naik harga dia pun meningkat jadi macam mana pula dengan peniaga yang mempunyai pemikiran seperti ini Okey sebenarnya inflasi ini uh, berlaku dalam peniagaan eh, disebabkan oleh beberapa faktor. Ya. Yang pertama kita lihat inflasi itu adalah kenaikan harga ya. eh, yang secara berterusan di uh -huh. dalam satu kitaran ekonomi uh -huh. dan ia disebabkan oleh beberapa faktor yang bergabung. Uh -huh. Yang pertamanya adalah disebabkan oleh ketidakseimbangan di antara permintaan dan penawaran. Uh -huh. Dan sekarang ini permintaan itu meningkat disebabkan oleh pendapatan meningkat. Uh -huh. Kerajaan baru dapat 7% eh? ya betul. dan juga imbuhan sara dan keadaan ekonomi yang lebih stabil menyebabkan orang ramai akan membeli dan menambah permintaan sehingga kan harga terpaksa naik disebabkan oleh bekalan yang tidak tidak mencukupi. Tetapi dari aspek pengeluaran, okey, kita perlu lihat bahawa kos pengeluaran itu juga meningkat, okay disebabkan oleh kos bahan input pertanian contohnya meningkat dan juga kos apa ni kos tenaga, kos elektrik kos buruh dan juga kos logistik dan perangkutan dan sebagainya menyebabkan uh, pe, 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 pengeluar ataupun peniaga perlu menyerap kos tersebut hmm. ataupun mengalihkan kos tersebut kepada, kepada pengguna dengan cara dua cara satu inflation kenaikan harga uh -huh. atau shrinkflation uh -huh. harga kekal sama tapi dia mengecilkan saiz yeah. tersebut hmm. jadi sebenarnya ia adalah dua benda yang sama untuk kita terus kekal dalam bisnes atau terus kekalkan keuntungan uh -huh. untuk kekal. yeah, betul. Maksudnya pilihan uh, pengguna jugaklah uh -huh. uh, It's your choice saya kita yang kita risau sebenarnya takut ada orang cakap macam adakah ini satu cara untuk memanipulasi ah. uh, pengguna kan macam uh. untuk pendapat hmm. atau sendiri diri ha, bagaimana macam macam rasa kita kena tipu ah, ah. say, saya saya dekat tu hari tu, tu lain Oh. Puas makan. Ha. Sekarang boleh share. Terpaksa. Ini macam minta maaf, eh. tak boleh kongsi. <laughs> ha. kecil. Contohlah kan. Uh. macam mengaburi atau memanipulasi? Ya. ya. Uh, sebenarnya inflation merupakan salah satu strategi perniagaan tetapi mm -hmm. sekiranya ia tidak di eh uh, tidak diwarwarkan secara uh, telus mm -hmm. uh, uh, ia pastinya akan mengarah ke arah manipulasi. Ah mm -hmm. uh, kerana pengguna uh, perlu diberitahu dengan jelas apakah perubahan saiz dan sebagainya mm -hmm. uh, supaya kita kekal percaya kepada brand tertentu. Ya. Uh. Ha, sebab ini soalan saya seterusnya. Mm -hmm. uh, soalan soalan saya adalah kepercayaan apabila pengguna dah sedar dia beli satu kotak tapi dia tak sedar dari 300 gram... ...dan terus 250 gram. Mm. lepas tu dia buka dia makan jenama ni tipu aku ha jadi apa terjadi bila kita ada erosion of trust di mm sana -hmm. sudah pastinya uh, kepercayaan itu akan merosot mm. uh, dan uh, pengguna akan merasa sedikit tertipu yeah. uh, dan mereka akan kecewa mm. uh, kerana tidak diberitahu mm. ketelusan produk itu ya mm -hmm. telah berkurangan saiznya dan sebagainya mm -hmm. bak kata pepatah Patah tumbuh, hilang pegangan. Mengganti. Ini kalau dah patah hati, Ush. dia akan menggantikan kepada produk yang lain, ataupun ciuman yang lain. Betul. Oh, hmm. Dan itulah dia dilema untuk anda usahawan di luar hmm. sana ya, hmm. Telus ataupun tidak. Jadi kita sebagai pengguna um untuk saya harus juga lebih bijak. Betul betul betul. Memang kadang-kadang kita kata macam eh kita dah terbiasa, kita tak sedar pun. Mm -mm. Tapi kalau terlalu ketara contohnya perbezaannya Dr. Fazdin, mm -hmm. pasti kita uh, sebagai, sebagai pengguna kita akan lebih bijaklah. Okey, dan tentunya kesan jangka masa panjanglah ya. Mm -hmm. Tapi sebelum saya nak tanya soalan tu, sebenarnya di Facebook MHI, ho, oh, rajin semua orang komen. Rancak rancak. to, rancak. Kita membaca antaranya daripada saudara Amin Nurudin. Ha, ha. Pergi ke pasar pasar Beli dua benda dengan peniaga. Sama dibeli sejak 7 tahun. Nampak ketara. Saiz apam balik makin kurang tebal. Murtabak makin kecil. Inti pun kurang. Peniaga buat de. Ah, ini dia. Bila peniaga buat tidak tahu. Mungkin itulah yang menimbulkan kemarahan Hmm. Ah. Mungkin dia suruh kita faham sendiri ikut harga barang makin mahal. Ah. Dia cakap. Dan satu lagi dari ah. katanya kadang-kadang peniaga kebanyakannya memberi alasan bila ditanya. Mereka akan minta maaf, harga barang semakin meningkat. Istilahnya peniaga nak untung tapi customer rugi. Hmm. Sekali-sekala bolehlah tapi kalau sama kita kena bijak berbelanja. Eh saya sukalah dua-dua komen ni. Ah, betul. Ha, ah. hmm. ha. Okay. apa pendapatnya? Tapi itu sebenarnya betul. ya. Uh, sebenarnya Shinflation ini dia akan memberikan kesan terutama sekali kepada barangan keperluan harian ataupun barangan asas ya. Saya bagi contohlah. Daya berapa yang daya belanjakan untuk membeli barang keperluan harian bulanan? Wow, soalan ni soalan cepuk emas betul. <laughs> keperluan asas ke, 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 ke keperluan asas? Keperluan asas je. Wow. Awak ah, sebut so, eh, barang dapur, hmm, sebarang dapur saya rasa bawah 1500. Oh, ah, banyak juga ke, tu. Okey. Ah, okay. sebab seluruh isi rumah dia pun besar. Okey. Okay, okay. Alright. Ah, Okey, kita ambil contoh. Dayah membelanjakan 1500 pada bulan lepas uh -huh. untuk memberi barang keperluan asas dapur. Yeah. Ha, contohnya beras, tepung, tak. minyak, ikan, uh -huh. sayur-sayuran hmm. dan sebagainya. Untuk memenuhi keperluan isi rumah seramai Eh, ramai dengan cucu-cucu 10 orang sepuluh 10, 10, ha. kadang boleh ke lima belas lah okay, weekend dapat tangan. Seribu lima itu murah lah tu. Okey, okey, okey. Tapi dalam bulan yang bulan, uh, bulan ini hmm. daya dengan, dengan yang sama semasa seribu lima ratus ringgit anda yang membeli keperluan yang sama, hmm. produk yang sama, barang yang sama. Okay, tapi tak sampai pertengahan bulan daya perasan eh kenapa barang ini cepat dah habis oh, pernah berlaku? Okey pernah berlaku sebab ha makan banyak sangat Hmm tak? bukan sebab ekstra membeli kan? Okey <laughs> ini menyebabkan daya harus repeat dan membuat pembelian kali kedua pada hmm. bulan ini. Hmm ha? berbanding bulan lepas cukup untuk satu bulan. Ya, ya. Tetapi inflasi uh, ini menyebabkan perbelanjaan bulanan meningkat tanpa kita sedari. Hmm. Okey uh, dan ia sebenarnya uh, pada awalnya kita mungkin tidak perasan tapi lama kelamaan ia mendorong kita untuk membuat pembelian secara lebih kerap. Hmm. Dan akhirnya ia akan memberi kesan dan uh, bebanan uh, terhadap kos sara hidup rakyat secara tersembunyi. Hmm. Itu yang yang sebenarnya kita kita soalkan di sini. Ya. Kalau kita belanja 1500 dan itulah bajet kita. Ya. Dan kalau kita habis pertengahan bulan tu, kita dah tak ada bajet untuk untuk beli yang selebihnya. Ya. Jadi bulan seterusnya kita kena kurangkan gaya hidup kita kita kena kurangkan taraf hidup kita juga ya pendapat doktor di sana. Mhm. Mm ya yeah, ini disebabkan oleh uh, keadaan shrinkflation itu uh, sebenarnya sangat tersembunyi. Mm -hmm. Dia mengurangkan saiz tetapi tidak menaikkan harga. Mm -hmm. Jadi ramai yang tidak perasan. Mm -hmm. Ha dan se dan sebagai pengguna uh, kita pastinya lebih sensitif kepada harga. Mm -hmm. ha? Kita peka, peka terhadap kenaikan harga. Mm -hmm. ha? Kalau harga naik terus kita rasa macam panik panik mm -hmm. buying ya eh? dan sebagainya. Mm -hmm. mm -hmm. Tetapi uh, pengguna kurang peka uh, terhadap perubahan saiz ini. Hmm. Uh, dan uh, disebabkan itu kita tidak menyedari bahawasanya kita menghabiskan uh, perbelanjaan itu dengan lebih kerap. Hmm. Okey disebabkan oleh uh, inflasi tersembunyi di sebalik shinflation ini. Okey. Hmm. Jadi dekat sini mungkin uh, yang sedang menonton ini termasuk dengan saya dan Nas juga pernah hmm. fikir kenapa ada mungkin ada waktu kita rasa short hmm. atau rasa eh sama je tapi tidak rupanya mungkin mm -hmm. asbab shrinkflation ini. Mm -hmm. Mungkin satu terakhir sekali ya Dr Fazlin nasihatlah ataupun saranan untuk semua mm -hmm. pengguna di sana mungkin sekarang bila mereka menjadi sedari tentang shrinkflation ini. Untuk lebih pekalah. Mm -hmm. Okey dalam kos yang sedang meningkat ini jadilah pengguna yang lebih bijak dan peka dan bukan uh, hanya uh, menjadi pembeli semata-mata. Bekal uh -huh. kita pada hari ini jimat lebih banyak esok dan uh -huh. hari yang mendatang. Uh -huh. uh, dan sudah sudah pastinya sekiranya kita sedar dengan uh, inflation ini uh, dan kita pastinya boleh membantu uh -huh. melindungi diri dan juga keluarga daripada bermadang kos uh -huh. yang tersembunyi pada masa akan datang. Mungkin uh -huh. juga kita boleh lebih chana dengan istilah jenama. Kalau kita dah biasa dengan jenama ni tapi dah dah tak, tak, tak mampu lagi, uh -huh. mungkin tiba masanya untuk kita mengubah arah. Kita cuba jenama yang baru dan sebagainya. Okay. Tak ada kekurangan dalam kehidupan kita. Mm. Betul, betul saya. Alternatif lainlah katanya mm. kita kenalah ukur okay, apa baju sendiri juga betul. kan. Aa. di badan sendiri kan. Sat kita tahu bila dah tak mampu contohnya. Yeah. Dan tentu kepada Anas terima kasih juga ya bagi komen-komen yang membuka mata dan juga kepada diskusi kami hari ini. Terima kasih. Aa. Terima kasih yang kita ucapkan. Dan kita juga ucapkan terima kasih kepada Profesor Madya Teknologi Dr Fazlin Abdul Fatah, Timbalan Dekan Penyelidikan dan Jaringan Industri Fakulti Peladangan dan Teknologi University teknologi mara dan insyaAllah teruslah membuka minda anak-anak muda kita ya. sebagai lebih peka dengan istilah resflation dan sebagainya. Ya, terima kasih. Terima kasih banyak. Okey, baik. Jadi kepada anda semua, adakah anda rasa hmm. macam tersedar? <laughs> rupanya bukannya anda kena scam. Ha, itu bukannya juga anda kena manipulasi. Betul. Tapi rupanya itu adalah satu strategi perniagaan hmm. di mana membuatkan kita yang kena jadi lebih bijak. Janganlah kita boleh marah kepada peniaga hmm. kan. Kalau dah bertahun-tahun beli karipap tiba-tiba awak pergi kat kenapa kali pak saya kosong sekarang ni oh. ni ni. Menjaga pun segar nak cakap, memang dah naik harga. Jadi kita sebagai pengguna lebih peka kita lihat kepada isi padu, kita lihat kepada uh, size serving dan sebagainya. Bukan saja makanan dan minuman tapi setiap produk yang kita gunakan yeah. dalam kehidupan seharian. Yeah.